Menteri telah uh, membincangkan uh, sejumlah perkara dan dimulakan antara lain dengan uh, ucapan terima kasih yang maklumat Perdana Menteri kepada Kementerian Perpaduan, Kementerian Komunikasi di atas kejayaan uh, mengatur dan melaksanakan uh, sambutan Hari Kebangsaan dan juga beberapa acara uh, bersekali dengan uh, sambutan uh, Hari Kebangsaan uh, termasuk uh, program amanat uh, hari sempena hari kebangsaan yang disampaikan oleh Perdana Menteri pada hari Jumaat yang lalu uh, serta perarakan pada hari Sabtu. Perdana Menteri menyatakan uh, rasa terharu dan uh, setinggi-tinggi terima kasih dan tahniah kepada terutamanya pasukan Human Human Graphic yang merupakan pelajar-pelajar sekolah menengah dan juga IPT. Dan uh, beliau meminta supaya satu Uh, acara diusahakan untuk uh, mengucapkan terima kasih uh, kepada pasukan uh, memang di peringkat Kementerian Komunikasi kita akan atur satu uh, majlis apresiasi tapi uh, Perdana Menteri minta supaya dipertimbang something untuk uh, pasukan human graphic yang dari seawal pukul 2-3 pagi mereka telah bersedia untuk ke tapak dan mereka yang first to arrive uh, dari segi persiapan persembahan dan juga last ya dan mereka dari mula sampai ke hujung menunjukkan semangat yang cukup tinggi dan ini ini membawa satu kelainan dan juga satu perasaan yang yang cukup baik di kalangan para hadirin dan juga mereka yang menonton di rumah. Perdana Menteri juga menyatakan bahawa sambutan hari kebangsaan pada tahun ini bukan yang yang tidak hanya diadakan di uh, Putrajaya tapi juga di banyak negeri uh, adalah satu pelambangan uh, bahawa semangat uh, cintakan negara kita uh, memang jelas disemarakkan dan uh, perlu kita teruskan semangat ini uh, dan uh, beliau juga uh, di jemaah menteri juga kita ada membincangkan beberapa perkara yang uh, boleh ditambah baik uh, dari segi persiapan insya-Allah untuk tahun akan datang. Uh, Sebenar bulan kebangsaan, acara yang seterusnya adalah uh, acara sambutan Hari Malaysia pada 16 September jam 8 malam di Kota Kinabalu Sabah. Jadi saya jemput rakan-rakan media uh, untuk turut serta tapi uh, sila berhubung dengan agensi masing-masing untuk tempahan tiket penerbangan ya jadi itu yang pertama. Kedua Perdana Menteri uh, ataupun Jemaah Menteri juga uh, mengambil maklum uh, lawatan uh, kerja uh, Perdana Menteri New Zealand yang uh, menunjukkan bahawa hubungan antara kedua-dua negara uh, cukup erat dan ada beberapa perkara khusus yang telah dibincangkan termasuk uh, sama ada dari segi uh, untuk dituruti di dan disusuli oleh kementerian-kementerian dan diharapkan hubungan yang erat ini akan juga membawa pulangan hasil kepada negara dan rakyat Malaysia insya-Allah. Seterusnya pada hari ini jemaah menteri juga telah membincangkan satu kenyataan yang telah dikeluarkan oleh satu badan yang diberi nama MCCB CHST yang telah menyentuh isu Uh, pegawai JAKIM ya yang uh, ditempatkan di sejumlah kementerian uh, dan uh, sebenarnya perkara ini telah dijawab oleh pihak JAKIM pada 7 Ogos yang lalu susulan kepada satu kenyataan yang dibuat oleh seorang aktivis hak asasi manusia dan seorang peguam dalam satu podcast yang telah disiarkan pada waktu itu. Uh, walau bagaimanapun pihak MCC BCHST telah mengeluarkan satu kenyataan yang baru dan ini telah menimbulkan satu uh, keadaan yang kita anggap uh, berlaku salah faham uh, maka uh, Perdana Menteri minta supaya satu uh, penjelasan dilakukan uh, yakni ini sebenarnya adalah dasar dari tahun 2006 uh, 2007 malah ada di kalangan ahli jemaah menteri yang merupakan sebahagian daripada jemaah menteri pada waktu itu yang berhormat menteri pertahanan sebagai contoh beliau ada dalam kabinet pada waktu itu dan beliau mengingatkan jemaah menteri uh, waktu itu, itulah dasar yang telah di, diumumkan dan menteri agama juga telah memberi peringatan bahawa uh, sehingga ke hari ini tidak ada mana-mana kementerian uh, yang telah uh, mendapat penempatan pegawai JAKIM tidak ada penempatan pegawai-pegawai JAKIM yang baru bermaksud mana-mana dari dulu yang ada ditempatkan pegawai JAKIM maka itu itulah kementerian-kementerian yang ada pegawai-pegawai tersebut dan pegawai-pegawai ini tidak menyentuh soal dasar dalam kementerian yang mereka ditempatkan maka untuk mengeluarkan tuduhan bahawa pegawai JAKIM ada terlibat dalam isu dasar dalam kementerian di mana mereka ditempatkan itu terlalu jauh dari sasaran dan matlamat asal penempatan mereka yakni mereka ditempatkan untuk membantu terutama dari segi sama ada integriti ataupun pengisian kerohanian dalam kementerian-kementerian tersebut bukan untuk memberi pandangan berkaitan soal dasar saya boleh nyatakan di sini Kementerian komunikasi sebagai contoh tidak mempunyai pegawai JAKIM yang ditempatkan dan uh, tidak ada pegawai JAKIM yang uh, sebagai contoh uh, cuba uh, memberi pandangan mengenai dasar uh, dual network ya itu perkara itu tidak tidak berlaku langsung jadi tuduhan yang dibuat oleh beberapa pihak ini tidak patut mereka lontarkan kerana ia tidak berasas Perdana Menteri juga telah minta supaya Menteri Perpaduan dan Menteri Hal Ehwal Agama mengadakan pertemuan dengan pihak MCC BCHST untuk mendengar pandangan mereka serta menyatakan pendirian kerajaan dan sebaik mungkin isu-isu seperti ini diurus dengan baik tanpa salah faham terutama bila penjelasan telah pun dibuat. Ya, uh, lebih kurang tiga minggu yang lalu Jadi uh, itu berkenaan uh, isu penempatan pekawai hakim uh, Saya ingin maklumkan uh, perkara yang keempat uh, Berkait satu program uh, yang dipanggil uh, Carnival Komunikasi uh, Carnival Komunikasi ini uh, akan dianjurkan uh, Buat pertama kalinya uh, dikelolakan oleh Kementerian Komunikasi ia akan diadakan pada 6 hingga 7 September di hutan Bandar Putra, Kulai, Johor yang insyaAllah akan dirasmikan oleh Yang Berhormat Tiong Ni Ching, Timbalan Menteri Komunikasi. Ini adalah uh, susulan usaha pihak kementerian untuk uh, melakukan uh, aktiviti di lapangan untuk meningkatkan kesedaran di halayak umum tentang literasi uh, digital dan juga uh, memastikan aspek komunikasi di peringkat komuniti uh, dan dalam masyarakat itu uh, tidak uh, tidak wujud salah faham akibat daripada uh, sebaran maklumat palsu serta usaha pihak kementerian untuk meningkatkan kesedaran umum tentang bahaya jenayah dalam talian. Dan uh, yang terakhir adalah untuk rakan-rakan media. Uh, jadi sebelum ni kita telah uh, mengumumkan bahawa uh, pengamal media yang menggunakan Uh, perkhidmatan uh, telekomunikasi uh, yang bersifat pasca bayar, postpaid uh, mendapat uh, rebate uh, sepenuh bulan kebangsaan dan uh, ada uh, sejumlah pengamal media yang memaklumkan mereka tidak menggunakan uh, plan pasca bayar jadi kami telah uh, mendengar, menerima pandangan itu dan saya telah meminta supaya pihak kementerian berhubung dengan syarikat-syarikat tele telekomunikasi dan seperti yang telah diumumkan uh, sebelum ini, uh, maka semua pengamal media uh, tahun ini akan mendapat rebate sama ada mereka menggunakan plan pasca bayar ataupun prabayar. Jadi uh, kepada para pengamal media yang menggunakan plan prabayar, sila pastikan nombor telefon anda berdaftar dengan Jabatan Penerangan uh, supaya kita boleh bantu untuk pastikan anda mendapat uh, uh, rebate yang telah diumumkan dan berkenaan jumlah ini diselaraskan oleh syarikat-syarikat telekomunikasi dan insyaAllah di pihak kementerian kita akan teliti pelaksanaan. Tahun lalu kita usahakan untuk pasca bayar jadi tahun ini apa yang telah di peroleh dari segi ribet, lebih baik tahun ini berbanding tahun lalu. Maka untuk pengamal media yang menggunakan prabayar tahun ini insyaallah tahun depan kita akan usahakan yang lebih baik ya jadi ini uh, lima perkara yang ingin disampaikan uh, dan saya buka sekarang rakan-rakan uh, media untuk uh, soalan dipersilakan sila sebut uh, nama dan organisasi media diikuti soalan ada tak ada baik oh YB Syakirah daripada Malaysia Kini. YB menyentuh pasal penempatan pegawai Jakim. Hmm. Adakah YB bersetuju dengan kenyataan Persatuan Peguam-peguam Islam bahawa bahan tahan sebegitu adalah bersifat hasutan dan jelas menunjukkan Islamofobia? Jika ya, adakah majlis perundingan tersebut dan MCA akan disiasat? Ini menyentuh aspek penguasaan. Saya tidak memberi komen dalam isu ini Uh, dan uh, seperti kelazimannya sekiranya pihak uh, penguatkuasaan badan penguatkuasaan ada menerima laporan maka mereka akan siasat. Ya dan uh, kita tidak membincangkan aspek ini dalam mesyuarat jemaah menteri pada hari ini cuma sekadar penjelasan dan peringatan uh, kepada badan tersebut badan rundingan tersebut bahawa penjelasan telah pun diberi dan uh, mereka harus uh, sekiranya tidak tidak boleh menerima pandangan tersebut Maka bertemulah dengan menteri Tidak menjadi masalah untuk Adakan pertemuan. Malah itulah yang telah diminta Oleh Perdana Menteri supaya satu pertemuan Segera diadakan Antara Menteri Perpaduan dan juga Menteri Halewal Agama Dengan badan runingan tersebut Tidak ada deadline Tapi saya jangkakan dalam masa yang terdekat Ada soalan lain? Assalamualaikum bibi. saya Syarul daripada NST. Saya nak tanya berkenaan dengan komen yang dikemukakan oleh Perikatan Nasional semalam mengenai MOU apa ni? peruntukan untuk pembangkang. Katanya ada dia ada rasa pelik sikit sebab ada apa ni macam syarat-syarat tertentu. jadi macam antara contoh syarat-syaratnya adalah seperti apa ni? Um perlu sokong kerajaan sampai hampir penggalan jadi saya nak tahu apa logiknya kerajaan uh, letakkan syarat-syarat sebegini dan dan YB sekiranya jadi pembangkang dudukkan YB dalam pembangkang adakah YB akan setuju dengan syarat-syarat seperti ini terima kasih waktu saya pembangkang dulu waktu kami bincang dengan uh, perdana menteri pada waktu itu yang mak pada waktu itulah perdana menteri ya eh, kami tak uh, bincang perkara ini dengan media jadi kalau mereka ikut langkah kami dahulu, bincang dengan baik, dengan tertib, tak menjadi masalah. Timbalan Perdana Menteri Yang Mak Bahumat, Datuk Sifadillah telah menyatakan, e ini adalah draft. Datanglah jumpa, sampaikanlah pandangan. Kita boleh bincang. Jadi kalau dia nak mengadu secara terbuka macam tu, e he should learn from how we did it. Kami uruskan dengan cukup tertib, cukup baik, Cukup tersusun dan akhirnya uh, kestabilan dapat dicapai dan uh, peruntukan diperoleh. Malah lebih penting dari itu, sejumlah reformasi yang diharapkan berjaya kami laksanakan. Jadi uh, saya gesa uh, Datuk Seri Takiuddin dan juga rakan-rakan di pihak pemangkang bertemu segera dengan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah dan bincang dengan tertib. Itulah forumnya. Bukan dalam sidang media seperti yang telah dilakukan. Itu tidak tertip namanya. YB, uh, saya Fadli daripada FMT. Uh, semalam, uh, dekat uh, apa, sidang kemuncak SG 4 itu, uh, Menteri Besar Kedah ada juga uh, membuat kenyataan mengatakan Menteri dan timbalan Menteri di dalam kerajaan perpaduan ada masih bermain politik dengan kerajaan negeri pembangkang. So dia kata dia walaupun dia orang dah buka uh, seluar-luasnya untuk bekerjasama tapi dia mendakwa itulah ada ada main politik lagi. So boleh komen sikit boleh? Saya tak lihat perkara itu um, kerajaan beliau itu tidak tidak benar. Ya, Perdana Menteri uh, bukan hanya banyak meluangkan masa untuk uh, melawat uh, untuk mengenal pasti masalah yang perlu diatasi segera. Malah mempercepat proses Untuk melaksanakan projek-projek Seperti sewaktu beliau ke Rantau Panjang Pasir Mas baru-baru ni Untuk melihat masalah Bersebelahan dengan Sungai Golok Dan sejumlah Perkara dipercepat Saya lihat yang main politik banyak ni Menteri Besar Kedah Main politik dan sampai nak tangkap hati orang Jadi ya, Faham ya I'm repeating what he said jadi tak perlulah main politik. Kita sebagai anggota pentadbiran perlu mengutamakan kemaslahatan umum dan juga memastikan bahawa rakyat yang di bawah jagaan kita mendapat manfaat semaksima mungkin. Kita Perdana Menteri dari awal telah menyatakan bahawa tidak perlu ada sentimen politik dalam isu menguruskan pembangunan termasuk di negeri-negeri Uh, yang diurus tadbir oleh parti pembangkang. Dan uh, kita cuma uh, tegaskan bahawa aspek urus tadbir yang baik, uh, isu tata kelola yang baik, ini uh, perlu diketengahkan uh, dan diutamakan. merujuk kepada Kedah juga Kedah didakwa nak mengheret Pulau Pinang ke mahkamah dalam isu air. Apa pendirian kerajaan berhubung perkara tersebut? Kita tidak bincang perkara ini dalam mesyuarat hari ini dan ini saya perlu dapatkan maklumat lanjut tapi mungkin boleh juga rujuk dengan Ketua Menteri Pulau Pinang Baik, ada apa-apa soalan lain? Kalau tak saya ucapkan terima kasih. Insya-Allah kita jumpa minggu depan. Terima kasih. Selamat. Ah, ah baik. Jawahan uh, Dr. Mahathir bahawa uh, di bawah kerajaan hari ini kebebasan bersuara disekat. Alah, kesian Dr. Mahathir. Dia masih boleh bersuara. Ya. Uh, dan uh, tidak ada sesiapa yang menghalang dia dari mengeluarkan kenyataan ataupun sesiapa menghalang dia dari menghadirkan diri ke mana-mana acara dia masih bebas bergerak dia masih bebas untuk hadir ataupun tak hadir dia masih bebas untuk mengeluarkan kenyataan jauh seperti langit dengan bumi zaman pentadbiran sekarang dengan zaman pentadbiran beliau dulu sampai waktu itu kita ingat uh, akhbar ditutup ya uh, orang yang berdemonstrasi di jalan raya dipukul ditangkap ditendang ...di penjara. Jadi... ...saya... ...sampaikan pandangan... ...bukanlah tempat saya untuk menasihat... ...beliau, tapi saya sampaikan pandangan. Uh, cuba lihat balik... ...zaman pentadbiran... ...kuku besi Dr. Mahathir dulu. It was around this time... ...last year, 26 years ago... ...di mana seorang... ...timbalan Perdana Menteri telah dilucutkan jawatan dan kemudian diheret sama ada ke mahkamah ataupun dipukul dalam tahanan dan begitu ramai yang berdemonstrasi di atas jalan raya diperlakukan semua itu berlaku zaman Dr. Mahathir bukan zaman sekarang baik terima kasih